story ni cerita pasal kisah benar yang berlaku kat Pulau Tiram. So everything is about Johor lah, bangsa Johor. And ini pun filem, salah satu filem indie yang jarang dikeluar, jarang diterbit di Malaysia. Okay, last kali harap-harap kamu semua akan beli DVD Jejak Megat ini di pasaran dengan harga dan ini untuk sokong industri filem di Johor. Eh Megat, kamu jadi hantu polis kah?